Ini dia. Ada ya. Nak tangkap tu. Bukanlah tangkap tu. Pelang. Oi, dah low lah dah sikit pala. Cacah lu, cacah. Sekejap, 12 sini. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Apa nak back? Kita lah, jom lah. Pertama nak back? Okey, okey. Kita back. Oh, demi good. Sekejap, tunggu 5 sini. Teleport threat. Ada ni, ada dalam. Oh, ni. 8-5 keluar. Warna hijau lah, kat hijau, kat hijau. Kacau in. Warna hijau, kat hijau belah kanan ni tak ada. Oh, dia dah nak ambil weapon. Dia in dah. Dia dah masuk. Lambat. Ada depan bat. Go in. Cepat in. Azam. Oh, thank you. You are.